warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Saya Cikgu Nur Aida binti Abdul Karim dari SMA Syamsul Ma'arif Al-Wataniah. Dalam video ini, kita akan mempelajari mata pelajaran sains di kata 5, bab 9, teknologi angkasa lepas di bawah subtopik 9.1 satelit. Standard pembelajaran 9.1.1 menjelaskan jenis-jenis orbit satelit. 9.1.2 menjelaskan dengan menggunakan gambar rajah kedudukan apogee dan perigi satu satelit dalam orbit elips. 9.1.3 membuat perkaitan hubungan antara ketinggian orbit dengan halaju satelit menerangkan bagaimana satelit dilancarkan dan ditempatkan dalam orbit serta menerangkan fungsi stesen angkasa. Kriteria kejayaan Di akhir pembelajaran, murid dapat Pertama, menyatakan sekurang-kurangnya tiga jenis orbit satelit. Kedua, menjelaskan mengenai apogee dan perigi. Ketiga, Menyatakan hubungan antara ketinggian orbit dengan halaju satelit. Keempat, menyatakan dua jenis kenderaan pelancar. Kelima, menerangkan dua kaedah menghantar kenderaan pelancar ke dalam orbit dan yang keenam, menyatakan sekurang-kurangnya dua fungsi stesen angkasa. Apakah satelit? Satelit ialah objek yang mengorbit planet atau bintang. Terdapat dua jenis satelit iaitu, yang pertama, satelit semula jadi. Bulan adalah satelit semula jadi yang mengorbit bumi. Manakala, bumi adalah satelit semula jadi yang mengorbit matahari. Jenis satelit yang kedua adalah satelit buatan manusia. Contohnya, mesat 3. Mesat tiga adalah satelit buatan manusia yang mengorbit bumi. Jenis-jenis orbit satelit. Apakah yang dimaksudkan dengan orbit? Orbit ialah laluan yang diikuti oleh sesuatu planet atau satelit yang mengelilingi jasad cakrawala yang lain di bawah pengaruh graviti. Terdapat lima jenis orbit satelit. Yang pertama, orbit rendah bumi low earth orbit atau LEO. Kedua, orbit sederhana bumi, medium earth orbit, MEO. Yang ketiga, orbit tinggi bumi, high earth orbit, HEO. Yang keempat, orbit geopegun, geostationary orbit, GEO. Dan yang kelima, orbit geosegerak, geosynchronous orbit, GSO. orbit LEO. Ketinggian orbit LEO ialah 180 km sehingga 2000 km. Kapal angkasa, stesen angkasa, teleskop angkasa dan satelit telefon mudah alih bergerak dalam orbit ini. Orbit GEO Ketinggian orbit ialah 35,786 km dan sata orbit pada sata katulistiwa. Orbit ini mempunyai satelit yang digunakan untuk tujuan komunikasi dan penyiaran. Seterusnya, orbit MEO. Ketinggian orbit ialah 2,000 km sehingga 35,780 km. Orbit ini mempunyai satelit yang digunakan dalam sistem penentu sejagat atau GPS. Orbit HEO Ketinggian orbit ialah sama atau melebihi 35780 km. Orbit ini mempunyai satelit yang digunakan untuk tujuan komunikasi dan penderiaan jauh atau remote sensing. Seterusnya orbit GSO. Ketinggian orbit GSO ialah 35786 km dan sata orbit mempunyai sudut kecondongan terhadap sata katulistiwa. Orbit ini mempunyai satelit yang digunakan untuk tujuan kaji cuaca. Bentuk orbit Terdapat dua bentuk orbit. Yang pertama adalah bentuk bulatan sempurna dan yang kedua adalah bentuk elips. Contoh orbit bentuk bulatan sempurna ialah orbit GEO. Contoh orbit berbentuk elips ialah orbit MEO dan HEO. Contoh orbit berbentuk bulatan sempurna atau elips ialah orbit LEO dan GSO. Apogee dan perigi satu satelit dalam orbit elips. Apa yang dimaksudkan dengan perigi dan apogee? Perigi bagi satu satelit dalam orbit elips merupakan kedudukan satelit yang paling dekat dari planet atau bintang yang dikelilingi oleh satelit tersebut. Manakala apogee pula ialah kedudukan satelit yang paling jauh dari planet atau bintang yang dikelilingi oleh satelit tersebut. hubungan antara ketinggian orbit dengan halaju satelit. Orbit HEO mempunyai altitude 35,780 km dengan laju 11,100 km per jam. Orbit MEO mempunyai altitude 20,200 km dengan lajunya 13,900 km per jam. Orbit LEO mempunyai altitude 705 km dengan lajunya 27,500 km per jam. Ini menunjukkan semakin tinggi orbit satelit, semakin rendah hal laju satelit untuk satelit kekal dalam orbit. Hal ini berlaku kerana daya tarikan graviti terhadap satelit semakin berkurang apabila ketinggian satelit meningkat. kesan perubahan halaju satelit. Apakah yang akan berlaku kepada sesebuah satelit yang sedang bergerak dalam orbit tetap jika halajunya berkurangan terlalu rendah? Jadi, jawapannya ialah satelit tersebut akan jatuh kembali ke bumi. Kedua, apakah yang akan berlaku kepada sesebuah satelit yang sedang bergerak dalam orbit tetap jika halajunya meningkat terlalu tinggi? Jawapannya, satelit tersebut berlepas dan bergerak jauh dari bumi ke angkasa lepas. Kenderaan pelancar Kenderaan pelancar terdiri daripada satu atau lebih roket yang digunakan untuk menghantar satelit atau kapal angkasa ke angkasa lepas. Terdapat dua jenis kenderaan pelancar. Pertama, kenderaan pelancar diguna sekali sahaja, expendable launch vehicle atau ELV. Yang kedua, kenderaan pelancar guna semula, reusable launch vehicle atau RLV. perbezaan di antara ELV dan RLV ELV dilancarkan sekali sahaja manakala RLV dilancarkan beberapa kali ELV tidak boleh diguna semula manakala RLV boleh diguna semula ELV ELV kos pembuatannya lebih rendah manakala RLV kos pembuatannya lebih tinggi ELV kos penerokaan yang lebih tinggi manakala RLV kos penerokaan yang lebih rendah. Risiko kegagalan misi bagi ELV adalah rendah manakala risiko kegagalan misi RLV adalah tinggi. Kaedah menghantar kenderaan pelancar ke dalam orbit. Terdapat dua kaedah untuk menghantar kenderaan pelancar ke dalam orbit. Yang pertama, pindah secara terus ke orbit dan yang kedua, orbit pindah Hohmann. Kaedah yang pertama, pindah secara terus ke orbit. Jika dilihat daripada gambar rajah ini, Or, uh, satelit daripada bumi akan dilancarkan terus ke orbit dengan melalui trajektori roket. Apa yang dimaksudkan dengan trajektori roket? Trajektori roket ialah laluan melengkung yang diikuti oleh sesuatu roket. Laluan melengkung yang diikuti oleh sesuatu roket. Satelit yang ditempatkan pada orbit rendah dapat dilancarkan terus sehingga mencapai orbitnya dengan bantuan kenderaan pelancar satelit apabila mencapai ketinggian melebihi 193 km roket kecil pada kenderaan pelancar dihidupkan sehingga kenderaan pelancar berada dalam keadaan mengukuh kemudian satelit diletakkan dalam orbit dengan menghidupkan roket sekali lagi agar terpisah daripada kenderaan pelancar Kaedah kedua untuk menghantar kenderaan pelancar ke dalam orbit adalah secara orbit pindah Hohmann. Bagi satelit yang perlu diletakkan pada ketinggian melebihi 1200 km, satelit perlu diletakkan pada orbit pindah antara orbit rendah dan orbit tinggi yang dituju. Pada orbit rendah dengan ketinggian sekitar 300 km, Pemindahan satelit dimulakan pada titik X iaitu pada kedudukan perigi. Enjin kenderaan pelancar dihidupkan untuk bergerak memasuki orbit pindah Hohmann. Apabila tiba di orbit tinggi yang dituju pada titik Y pada kedudukan apogee, kelajuan roket ditambah lagi untuk mengubah orbit bentuk elips kepada orbit bulat yang besar. Stesen Angkasa Antarabangsa ISS Stesen Angkasa Antarabangsa ISS ialah sebuah kapal angkasa yang besar dan membawa satelit mengorbit mengelilingi bumi. ISS adalah hasil usaha daripada lima agensi angkasa iaitu NASA dari Amerika Syarikat, Roscosmos dari Rusia, JAXA dari Jepun ESA dari Eropah dan CSA dari Kanada. Ciri-ciri ISS. Ketinggian orbitnya adalah 408 km. Jenis orbitnya adalah orbit rendah bumi LEO. Laju mengorbit adalah 28,000 km per jam. Tempoh mengorbit bumi adalah selama 90 minit. Kekerapan mengorbit bumi dalam masa sehari adalah sebanyak 16 kali. Fungsi ISS. Yang pertama sebagai tempat perlindungan bagi kru angkasawan, kedua sebagai makmal sains untuk menjalankan kajian sains yang tidak boleh dijalankan di bumi. Yang ketiga, Pusat Kajian Teknologi dan Perkembangan dalam Penerokaan Angkasa Lepas. Yang keempat, Pusat Kawalan bagi Kualiti Sumber Air dan Bencana Alam Semula Jadi di Bumi. Dan yang kelima, untuk mengkaji kesan keadaan sifar graviti terhadap kesihatan manusia dan pertumbuhan organisma. Tahukah murid-murid siapakah individu di dalam gambar ini? Beliau ialah Datuk Dr. Sheikh Muzaffar Syukur Al-Masri bin Sheikh Mustafa yang merupakan rakyat Malaysia yang pertama yang sampai di ISS pada bulan Oktober tahun 2007. Keadaan sifar graviti Keadaan sifar graviti adalah keadaan yang tiada kesan ketara daya graviti dirasai. Contohnya, keadaan dalam aktiviti terjun udara dalaman atau indoor skydiving. Peserta terjun udara dalaman akan terapung dalam udara dan merasai keadaan sifar graviti. Keadaan ini berlaku kerana daya tujahan yang dihasilkan oleh tiupan udara ke atas yang sangat kuat terhadap peserta tersebut adalah sama nilai dengan beratnya tetapi pada arah yang bertentangan sekian terima kasih